base camp di Sedidi. Enjoy kan. Oh, dia orang kata
mandi. Mandi kolam. Kita mandi kolam. Okey, kita akan masukkan ni. Yang tadi ni mana? Nampak mana ada pokok dah. Okey, kita sudah sampai. Okey, kita dah sampai sini. Okey, kita akan pilih sini ya. Kita camping, nampak tegang. Dan jauh daripada pokok sikit lah. Musim monsun. Kita tengok laut. Laut kuat. Mungkin tak boleh mandi. Bahaya lah. So, perjalanan masuk, kalau kereta biasa boleh jugalah. Cuma ada tempat-tempat yang berselut, agak bahaya lah. Dan kalau masuk pun rasa tak boleh mandi sekali sebab masuk. Tapi nak enjoy camping boleh, angin boleh berubah lah. Okay, itu kita set up khemah. Okay guys, kita dah siap pasang khemah dekat sini. Angin kuat Ayam wak tu, ayam nak cerita ni. Ha, ceritanya, bang. Okay guys. Okay, ni pemandangan laut lah. Bulan 12, laut agak besar. Okay, yang dekat situ surau. Sini boleh duduk lah petang-petang atau malam untuk tengok pemandangan. Kat atas tu ada tulis beg tu boleh juga solat dekat situ. Assalamualaikum. Hari ni kita akan buat aktiviti barbecue. Ini aktiviti kita tengah malam. Makan sambil bercerita. Bang nak minta telur tu. Tak apalah. Ambil Maggi kari yang kita atas tu. Makan tu. Nanya abang tu. Okay guys, malam dekat sini ada lampu Lupa beritahu, kat belakang tu toilet. Toilet ada dalam 6 pintu. Dan semua tanda cangkung lah. Pagi guys, makan. Jom, makan apa hari ni? Makan Mak Saleh. Makan Mak Saleh. Kunun-kunun. Sarapan. Morning guys, Tiger Base Camp. Safe. Morning. Oh, dah breakfast 如果人潮有多，就是以前冷气架不开来会，外劳很多，这样
Bang. Fotografi juga. Oh, okey tak tidur? Sejuk kan? Oh. Kalau tak raut mata. Dia dah terlewat dah berdua. Itulah. Dia selera tak apa lagi. Guys, ni khemah Bazugi di tiup angin Ni khemah saya saya L. Okey. Persiapan untuk balik guys. Jadi kita bersihkan tempat kita punya tempat khemah lah. Sampah pun dah pack. Okey, kejap lagi kita gerak lah. Depan ni je yang teruk. Belakang dah okey. Dalam baru dulu dia buat. Tahu. Jangan lupa untuk tekan butang like dan subscribe.